Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kembali lagi bersama channel Info Semasa, di mana channel ini akan menyiarkan berita-berita politik terkini. Oleh itu, jangan lupa tekan butang subscribe bagi mendapatkan info-info terkini daripada channel ini. Sila tekan butang like, komen dan share bagi menunjukkan sokongan anda semua. Terima kasih yang tidak terhingga. Salam sejahtera, berita hari ini dipetik dari Malaysia Gazette. Kes IPIC, pendakwaan sebulat suara, Najib tak patut didakwa. Seluruh pasukan pendakwaan dalam kes International Petroleum Investment Company IPIC yang terdiri daripada 7 timbalan pendakwa raya dan 5 pegawai penyiasat sebelat suara berpendapat bekas Perdana Menteri Dato' Seri Najib Razak tidak patut didakwa. Perkara itu merupakan antara intipati kandungan memo dalaman AGC berhubung kes tersebut yang tular dan dikongsikan dalam laman Facebook Najib Razak baru-baru ini. Selain itu, pentadbir laman Facebook berkenan berkata, tiada satu daripada kesemua 138 kenyataan saksi memihak kepada pihak pendakwaan.